Check the mic and make sure it sound right, boys. Photoshop paling apa dah peluang? Image kita tiada kotak sak, pertawas si kotak sak. Tawat tenaga, ini dia tempat kita desain kerajaan dah peluang. Apa itu mu? Mee pintu re, apa tuan nama mee hari itu tawat kopi kak kuali gando ni nau. Ini kerajaan peluang apa kita? Ita mu pasu, ini ni tapi pavici kerana tool leh nak tiada. Mana kita nak tiada? Clone stamp tool kira, minimum tool lagi. Gat sama, kalau ni ke size sega, minus keragangan pulua, minimum itu ni, awasnya permainan itu, aduwe di keragangan pulua mama, ni permainan size sega tiada. Mesti ada, na? Apit yang andin ni minimum ini kotasar. Ini kotak sapi meten ini dalam patangan nona ini kotak sapi meten ini dengan ini, tapi mana meten ini mouse tiada, mouse pointer tiada, ke keyboard dek ini alt key ke press kerana itu untuk mebalan alt key ke press kerana mau alat pinah ini icon ni ke Venus sen, ada, tapi itu ni ngai guna apa mebi teri ni, tapi alt key ke mehna press kerana ini ikat seriak mouse pointer klik kerana ini. Klik kira, right. Then, meten select telah dia ni. Mebalan, tapi meten tengen ini aku tak. Tapi me tool lagi tu le. Pena me andine kurasa. Ting apa dah? Hawasnya mau meten ni hari ini lagi andine mau meten dia. Then mouse point le klik kira, gina. Meh mau andine pulu. Orang tu then pena mah. Biar kalingat tu, then ini kurasa apa tu? Meh mau andine aku tak. Me dia apa tu? Entah ganda pulu. Ting orang meka. Adjustment keragian orang awasnya tenekat, mesti ada hadagan pulang api ter, image juga, lassan ter, design keragiannya pulang itu, mesti ada Photoshop paling, apatah itu sama pasuing, itu sama alangkah ruat itu dia ter, apatah image juga, design keragiannya pulang itu, walau mereka praktikal di kerala balan, mama memang ada pin lima kita ikut kerana, kemana? मैं इंगेन गत्ते दिए होंडा इकले ही तेरो ना सब्सक्राइब करने बेल लाइकन ने कमाते क्लिक करने मैं वागे पार्ट में कापो वाला टे मापदा तो घमा लंगरे वन डिप्लीकेशन में अगेन लगाने पड़ोगा अड़ पार्ट तेरो ना हिट कमेंट करने तब मैं वागे अलग दिया को वाला की अलग दिनी बाला पुरुत्ती आ अतेटे मैं पार्ट में